tu nanti masuk nanti semayang subuh. Takut kamu tu yang go to hell. Kenapa? Nanti takut dia pergi Amerika tu juga tahu dia lupa yang mak bapak dia orang Melayu. You cucu-cucu lah. Why no good? No good, you select. Lompat tak berhenti lah cakap English. Kau pergi kau! Enough! Tonight, you're not going out.